Bintan tenis Serena Williams berkongsi berita gembira dengan memuat naik gambar terbaru yang menunjukkan beliau sedang hamil anak pertama. Menerusi catatan di laman sosial Snapchat, beliau mengumumkan kandungannya kini berusia 20 minggu. Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Kuala Lumpur melupuskan sebanyak 120 kg dadah pelbagai jenis bernilai RM2.59 juta. Dadah itu merupakan barang kes yang disimpan sejak 2001 hingga 2014 yang melibatkan kes yang telah selesai perbicaraan di mahkamah. Acer Malaysia hari ini melancarkan siri peranti krom yang kalis air dan memenuhi keperluan sektor perusahaan. Dengan rekaan unit, Acer Chromebook 11N7C73 boleh menampung sehingga 330 ml cecair yang tumpah di lubang saliran di bawah papan kekuncinya.